Kita bertemu semula. Kita ke laporan antarabangsa. Pemimpin pembangkang Rusia Alexei Navalny meninggal dunia pada Jumaat selepas rebah dan tidak sedarkan diri, kata Perkhidmatan Penjara Rusia. Navalny yang berusia 47 tahun sebelum ini menjalani hukuman penjara yang panjang di Kap, iaitu kira-kira 1,900 km timur laut Moskow. Navalny terkenal dengan kelantangan mengkritik golongan elit sekutu Presiden Vladimir Putin selain membangkitkan mengenai isu rasuah. Perkhidmatan Penjara Persekutuan Daerah Yamalo-Nenets berkata dalam satu kenyataan bahawa Navalny berasa tidak sihat selepas berjalan-jalan di penjara IK3 di Kap. Navalny, kata Perkhidmatan Penjara, telah tidak sedarkan diri serta-merta. Reuters turut mendedahkan kemunculan terakhir Navalny di mahkamah sehari sebelum meninggal dunia. Я вам отправлю номер своего счета, чтобы вы с вашей огромной зарплатой федерального судьи подогреваемые были лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются. Благодаря вашим решениям не закончится еще быстрее. Так что присылайте. А тем самым что-то, а скидывайте все зоны.